Tuan-tuan dan puan-puan, beberapa hari, telah beberapa hari ya, tular di media sosial melalui WhatsApp yang saya terima, ramai yang memohon, merungut dan memohon supaya operasi kedai atau kedai makan ataupun restoran dilanjutkan daripada jam 6 pagi sehingga jam 10 malam. Ramai yang memberikan pandangan bahawa apabila ditutup jam 8 malam, menyukarkan mereka untuk mendapatkan makanan. Jadi mesyuarat berbincang pada perkara ini dan mesyuarat juga telah meminta kepada MKN untuk berbincang dengan Kementerian Kesihatan Malaysia bagi mengkaji perkara yang dicadangkan ini. Sebab kesannya adalah jika kedai alasan yang diberikan, jika kedai makan dibuka, maka operasi-operasi lain juga akan meminta supaya mereka juga dibenarkan beroperasi sehingga pukul 10 malam. Jadi kita minta supaya Kementerian Kesihatan Malaysia memberi pandangan kepada KKM dan KKM kepada MKM. Kementerian Kesihatan memberi berbincang dan memberi pandangan kepada MKN mengenai cadangan dan permohonan daripada rakyat ramai di luar sana. Jadi insyaAllah perkara itu akan dibincangkan dan jika diputuskan akan diumumkan dengan segera.